السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى. huda Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa sharral umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar Alhamdulillah kita rafa'kan syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala yang masih lagi menghidupkan kita yang menjadikan kita hamba-hambanya yang diberikan kekuatan dan kesihatan untuk bersama di dalam majlis ilmu sama ada di depan ataupun di maya yang paling penting kita mengingati hadis yang Rasulullah mengatakan Rasulullah bersabda man salaka tariqan yaltamasu fihi ilman sahhalallahu lahu tariqan ila aljannah barang siapa yang berusaha dia dalam siri menuntut ilmu maka Allah akan permudahkan baginya jalan ke syurga dan kita mengharapkan kita di antara golongan yang dipermudahkan jalan ke syurga amin ya rabbal alamin Selain itu kelebihan bagi penuntut dan pengajar ilmu sehingga kan malaikat mengembangkan sayap di dalam majlis ini dan binatang-binatang beristighfar bagi penuntut-penuntut ilmu. Jadi ini di antara kelebihan khabar gembira dengan perkara yang diterangkan oleh Rasulullah bahawa malaikat para malaikat dan juga para binatang-binatang beristighfar untuk kita menunjukkan betapa tingginya bagi penuntut-penuntut ilmu. Ikhlaskan diri kita dalam siri menuntut ilmu dan pastikan diri kita dalam keadaan bersedia untuk menerima ilmu yang bermanfaat insya-Allah. <tuh> kita masih lagi membicarakan di dalam tafsir al-Quran dalam surah al-Fajr. Yang mana kita telah menerangkan beberapa perkara, beberapa peristiwa yang berlaku kepada umat yang terdahulu ya di antaranya kaum ad dan kita masih memperbahaskan berkaitan dengan kaum nabi saleh yakni kaum samud yang mana ianya merupakan satu kaum yang hebat seperti kaum ad juga maksudnya kaum ini yang Allah berikan kehebatan mereka bukan sebarang kehebatan tempat-tempat yang di, dikatakan tempat yang tidak mampu untuk dibina di zaman ini zaman sekarang ni teknologi yang moden tetapi mereka mampu membinanya kawasan menjadi tamadun yang begitu hebat. Tetapi ya tamadun yang hebat tidak diikuti dengan iman yang betul, maka semuanya akan menjadi sia-sia. Dan kita menyaksikan kaum Ad telah Allah hancurkan dengan keadaan han kehancuran yang begitu dahsyat. Dihantarkan ribut ataupun yang dikatakan puting beliung tu ya selama 7 8 ha hari 7 malam. Ya, yang menyebabkan semuanya mati. Lapan hari tujuh malam adalah satu masa yang panjang. Ya, sedangkan Allah mampu memadai hanya sekadar satu satu minit pun dah cukup dah kalau puting beliung. Ya, dua minit satu jam. Tetapi nak menceritakan inna bat sharab bikala syadid. Sesungguhnya amukan Allah itu adalah terlalu keras, terlalu dahsyat dan yang menyedihkan apabila Allah melakukan atau menghancurkan kaum tersebut tak kira siapa yang ada di dalamnya ya kalau kanak-kanak apa dosa kanak-kanak tetapi dihancurkan juga binatang-binatang apa dosa binatang-binatang tapi dihancurkan juga inilah kesan bagi orang-orang yang melakukan dosa kita menyaksikan kalau tidak ada amal ma'ruf nahi mungkar Ya, yang Rasulullah mengingatkan kepada para sahabat tentang kelebihan amar ma'ruf nahi mungkar itu, ya, Allah akan menangguhkan azab kepada kaum tersebut. Orang-orang yang berusaha untuk membetulkan masyarakat. Ya, ghuraba di akhir zaman ini apatah lagi kehancuran masyarakat kita adalah kehancuran bukan sekadar uh, muamalah mereka. perkara-perkara yang paling berat ialah masalah akidah yang dibawa oleh orang-orang yang tidak amanah. Hari ini kita dengar pula kan, apa dia kata? Ya, mama apa nama tu? Allah makhluk halus. Ah. Ah, mama? Mama Sab. Macam macam Pakistan ya, Mama Sab. A'udzubillah, syar. Kalimah kufur yang dikeluarkan. Ya. Yang perlu di di diambil tindakan oleh orang-orang tertentu supaya perkataan itu tidak dikeluarkan. Kita nampak terlampau sangat ya manusia-manusia ini mengeluarkan perkataan ikut suka rasa dia. Ya, tak kira lah ustaz ke tak ustaz ke, jangan berbicara kalau kita dalam keadaan jahil. Nauzubillah kalimah kufur tu. Ya. Jadi pihak berkuasa yang perlu bertindak dalam bab ini. Dan kita tidak mengatakan kafir. Tetapi kalimah itu boleh jatuh kafir jika jika dia tidak tarik ataupun ya kalau dia merasa megah pula. Hanya yang menjadi masalahnya pengikut-pengikutnya. Ya ada pula pengikut-pengikut tu. Auzubillah mempertahankan. Dalam bab ini tidak ada husnuzan. Ya. Cuma kita boleh katakan mudah-mudahan kejahilan itu tetapi kejahilan tuan-tuan dan puan-puan Bukanlah kejahilan ini yang akan kita ketengahkan depan Allah. Bukanlah alasan bagi kita kejahilan ini boleh menyelamatkan kita di akhirat. Apatah lagi kejahilan kita dengan pencipta kita. Kalimah kufur yang dikeluarkan. Letih dah kita. Masyarakat-masyarakat yang jahil ini mengeluarkan, mempermainkan agama dan berbagai-bagai yang dilakukan. Atas nama Islam. Penat ya? Memang penat sampai satu fitnah yang paling dahsyat nanti apabila dajjal muncul. Tuan-tuan dan puan-puan, kalau dajjal muncul lagi penat. Orang-orang sunnah lagi penat. Ya. Orang-orang sunnah akan berhadapan dengan risiko yang terlalu besar. Ya, hanya Allah yang mengetahui dalam bab itu. Ah, Tidak. Ya, tak dibenarkan. Apabila muncul Dajjal itulah kita takut Dajjal muncul keluar dalam YouTube kita pun nak join juga nak dengar. Ya itu fitnah sebenarnya. Ya Rasulullah kata kalau Dajjal ada jangan pergi. Kenapa? Dia punya apa ni hujah-hujah dia itu mengelirukan yang menyebabkan kita merasakan kita ni dah betul. Ya tiba-tiba kita dah termasuk dengan mereka Dajjal-Dajjal tersebut. Ya nauzubillah min zalik. Okey, ala kulli hal. Tuan-tuan dan perempuan, bila kita menyaksikan azab Allah yang turun kepada kaum ad pada pelajaran yang lepas, dihancurkan dengan begitu dahsyat, 8 hari 7 malam, puting beliung yang tidak henti-henti, semua sehinggakan anak kecil yang tak berdosa pun dihancurkan. Ini kesan dosa. Kalau kita nak tahu kesan dosa, inilah di antara kesannya. Kemudian hari ini kita sambung pelajaran yang lepas juga yang berkaitan dengan kaum samud yang menjadikan ya gunung-gunung daripada batu bukit-bukit batu menjadi rumah tempat tinggal di pahatnya di pahat dalam keadaan yang begitu dahsyat satu kaum yang hebat tidak dinafikan satu kaum yang hebat satu kaum yang bertamadun yang dikatakan tamadunnya begitu tinggi kemahirannya begitu tinggi yang belum ada pada kaum yang terdahulu lagi Hatta kaum zaman sekarang pun tidak mampu membinanya seperti mana yang dibinakan oleh kaum samud. Cuba tengok dalam Google, tengok bagaimana bangunan-bangunan ataupun pembinaan yang dibuat oleh kaum samud dari bukit-bukit batu. Subhanallah, maha suci Allah dalam bab ini. Mencipta makhluknya yang begitu dahsyat. Yang bernama manusia. Tetapi sayang bila petunjuk itu tidak diambil kira. Petunjuk, tuan-tuan dan perempuan, katakan Alhamdulillah kepada Allah kita pujikan, kita bersyukur kepada Allah disebabkan uh, sebabkan dia memberi petunjuk kita dapat memahami Al-Quran dan As-Sunnah. Bagi saya ini di antara nikmat yang paling berharga bila kita memahami Al-Quran dan As-Sunnah mengikut fahaman tiga kurun yang terbaik. Biarlah cercaan orang mencerca ke, orang kata apakah bagi saya tidak ada nilai dah. Tak perlu nak layan. Kerana apa? Petunjuk ini sukar untuk didapati. Sebelum mendapat petunjuk ni bagaimana kita dalam keadaan jahil, ya. Saya dulu waktu tu pusing Malaysia nak mencari nak mencari agama ni lah petunjuk. Pergi ke pondok sana kat Kelantan, pergi pondok Kedah, pergi ya, Penang. Semua pusing semata-mata untuk mencari ya, Aqidah yang betul ataupun manhaj yang betul ini. Pergi campur dengan, ha, keluar grup tablik, pergi pula dengan grup sufi, ambil tarikat. Ya. Kalau ikut kan dah makam tinggi itulah. Dah ambil tarikat tu, ambil tarikat nasyabandi. Dalam usia 18 tahun waktu tu. Ya. Pergi ambil. Nak mencari. Kita mencari-cari agama pada ketika itu tapi dengan izin Allah Allah buka hati mak dan ayah tu pergi hantar ke Pakistan itu je. Ya alhamdulillah ya di sana rupanya Allah nak bagi petunjuk dan alhamdulillah. Faham. Kita faham al-Quran dan as-sunnah amat berharga amat tinggi nilainya bagi saya. Ya subhanallah. Ingat balik kisah-kisah lalu ya. Kalau kita dulu kisah-kisah lalu kita masing-masing ada kisah-kisah lalu. Ya, saya sampai yalah nak jadi tok walilah itulah kes dia. Ya bila baca buku-buku join grup-grup sufi ni kena nak jadi tok wali je. Pergi ke Sungai Perak tu pukul badan tu. Ha? dalam buku kata pukul badan. Kita pun pukul lah tu berdebuk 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 Ya dah jadi macam syiah pula. Ya, tergolek-golek macam ayam golik Ya, di Sungai Perak tu, di atas pasir tu. Teringat pasal nak cari. Nak cari kebenaran. Subhanallah. Kemuncak yang pernah saya ceritakan sampai berlaku satu bisikan pada aa, bisikan apa bisikan tu pun tak tahu tapi bisikan syaitan. Bisik tu kita dengar orang lain tak dengar. Ya. Kita dengar orang lain tak dengar. Ui. Itu sakit. Orang kata kalau dalam di pondok orang kata sakit isim. Ya, sakit isim. Nauzubillah. Nauzubillah. Itu pasal dalam bab-bab ini ada pengalaman berkaitan dengan rasukan jin apa semua. Itu semua perkara-perkara yang na'uzbillah. Ya, kita minta lindung pada Allah supaya Allah pelihara kita. Ya, Alhamdulillah. Baik. Jadi, tuan-tuan dan perempuan, memang akidah itu kalau rosak habis, segala-galanya akan habis. Ya, syariat pun habis, segala-galalah. Dia bermula daripada akidah yang tak betul. Maka di sini kita dalam bicarakan kaum Ad adalah satu uh, kaum yang telah dihancurkan oleh Allah maka berikutnya adalah kaum Samud dan kita telah menceritakan tentang kaum Samud yang mana kaum ini adalah kaum Nabi Saleh lalu mereka minta kepada Nabi Saleh setelah mereka kalah berdebat apa yang mereka minta wahai Saleh tunjukkanlah bukti bahawa kamu adalah utusan dari langit yakni utusan Allah Para nabi dia tidak akan menunjuk bukti melainkan dengan izin Allah. Para nabi tidak akan meninggalkan kaumnya sehingga diizinkan oleh Allah. Kita dah terangkan semua itu. Ya. Kerana apa? Itu adalah kewajipan mereka sehingga kemuncak kalau hancur kaum itu, ya, maka dia akan hancur juga. Tetapi para nabi apabila Allah telah diutus, Allah mengutuskan dia sebagai rasulnya Maka para Nabi mesti mentaati akan arahan-arahan Allah. Dan dia tidak boleh tinggal kaumnya. Okay? Sehingga kan kita menyaksikan Nabi Nabi Nuh AS dah kemuncak dah. Masih lagi dia menyampaikan risalah kepada anaknya yang dirhaka. Tentu anda perempuan penting. Ya, kisah para Nabi ini penting untuk menjadikan hujah kepada kita. Walaupun dia bapa dia Nabi tapi anaknya derhaka. Walaupun suaminya Nabi, isteri dia derhaka. Ya, berlaku. Orang kadang orang kadang-kadang, ah, oh, itu anak ustaz kan. Ha, dia hujah dia begitu dalil dia. Itu isteri ustaz. Tak. Kita kena faham elok-elok. Hatta kadang-kadang ustaz untuk ngalanggang. Ya. Kita berdiri di atas dalil. Ha, penting sangat. Oleh kerana tu, tuan-tuan dan perempuan, Maka kaum Nabi Saleh ini di antara kaum yang Allah telah berikan keistimewaan kepada mereka. Yang boleh yang mempunyai kekuatan yang luar biasa. Tetapi derhakanya mereka kepada Nabi Saleh yang menyebabkan mereka mencabar Nabi Saleh dengan keadaan semasa mereka. Apa dia? Kemampuan mereka memecahkan batu-batu dan mengukir batu-batu. Dengan apa juga ukiran yang mereka lakukan. Lalu mereka mengatakan kepada Nabi Saleh, ya, kalau betul kamu utusan dari langit, utusan dari Allah, maka keluarkanlah dari bukit batu ini seekor unta betina. Itu yang dia minta. Tuan-tuan dan perempuan, persoalan itu adalah persoalan yang tidak logik di akal. Akal kita tidak logik. Tetapi pada sisi Allah, tiada mustahil. Bila kita menyaksikan Al-Quran, ya kita akan menyaksikan golongan-golongan itu di antara golongan di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga minta kalau kamu betul rasul, turunkan api dari langit. Itu permintaan-permintaan mereka. Sudah tentu Rasulullah tidak mampu mendatangkan benda-benda yang begitu dengan melainkan dengan izin Allah. Dan para nabi akan berdoa, yang mana dia boleh meminta ma, maka Allah izinkan maka dapatlah. Maka di sini Nabi Nabi Saleh berdoa kepada Allah, sebelum itu dia mengatakan, jika bukti ini datang kamu tidak beriman juga, maka apa berlaku? Allah akan hancurkan kamu. Dan kehancuran kamu bukan sebarangan. Seperti mana golongan Hawariyun yang meminta kepada Nabi Isa alaihissalam apa dia? Al-Maidah, hidangan dari langit. Subhanallah. Mereka minta kepada Nabi Isa tunjukkan buktikan kepada mereka Allah mampu menurunkan hidangan dari langit. Tuan-tuan dan puan-puan, hebatnya umat Muhammad di akhir zaman. Kita tak perlu bukti dah. Hanya perlu keimanan keyakinan. Jangan kita pula juga nak minta hidangan dari langit. Ya kalau betul-betul nak minta hidangan pergi jumpa apa Bujamin tu ada nasi itu. Jangan! cukup para nabi zaman dahulu dan kaum-kaumnya. Bagi kita umat Muhammad, latihkan diri kita ittiba', ikut ikut Rasulullah, ikut Allah tanpa banyak bicara. Kalau kita nak menjadikan kita seperti generasi yang pertama, generasi yang mendapat keredaan Allah itu, generasi yang berada di samping Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beriman ikut. Itu sahaja. Tak perlu berfikir panjang-panjang ya, -panjang, bagaimana begini begitu. Tak memadai cukup bagi kita beriman. Yakin. Keyakinan itu yang mahal dalam jiwa kita. Umat akhir zaman yang tak menyaksikan mukjizat di depan mata mereka. Tidak seperti para sahabat menyaksikan mukjizat demi mukjizat yang Rasulullah tunjukkan. Kita tidak ada melainkan mukjizat Al-Quran sahaja. Yang sampai berterusan. Lain tak ada. Kerana Rasulullah telah wafat. Tetapi para sahabat mempertahankan Rasulullah dengan nyawa-nyawa mereka. Dan kita umat Muhammad di akhir zaman. Kalau nak meletap, mendapat darajat yang tinggi begitu, kita juga mempertahankan Rasulullah setelah wafatnya. Yang ini dengan apa? Ittiba' Pastikan hadis-hadis sahih Lepas tu ittiba' Ikut Barulah ada kekuatan sebenarnya Baik jadi, kaum ini meminta kepada Nabi Saleh tunjukkan. Lalu, Nabi Saleh berdoa kepada Allah. Maka, akhirnya diberikan apa yang mereka hendak. Maka, keluarlah unta dari batu tersebut. Subhanallah. Unta betina. Perbahasannya, berbagai, ceritanya berbagai-bagai. Bercampur dengan Israeliatnya, apa semua. Tetapi, unta ini adalah lain daripada yang lain. Kemudian... Apakah kelebihan unta ini ya sebagai bukti ayat daripada Allah dia boleh mengeluarkan susu yang banyak Siapa yang pernah pergi Madain Saleh maka menyaksikan saya tak sempat pergi ya Di mana ada tempat yang dikatakan seperti tempayan tempat susu unta itu dan dia boleh diminum oleh kaum Nabi Nabi Saleh Tetapi unta ini kalau dia pergi minum tempat minuman binatang Maka binatang-binatang terpaksa lari. Ya, Kenapa? Keganjilan unta tersebut bentuk dia dan juga binatang-binatang ini takut. Maka bila dia minum habis. Itu yang menyebabkan kaum soleh ini berhadapan dengan masalah apa dia? Binatang-binatang mereka kurus. Ya, kurang air lah, apalah. Habis. Kamu yang minta. Sekarang bila Allah bagi, begitulah keadaannya. Dan Allah mengatakan dalam al-Quran menceritakan bahawa kamu tidak wahai kaum Nabi Saleh kamu tidak boleh menyentuh unta ini melainkan dengan keadaan baik sahaja. Ya, maksudnya unta ni kalau dipegang dibelai-belai saja, ditepuk-tepuk dalam bentuk sayang, dia tidak boleh dipukul. Dan tak boleh dihalang dia makan dan minum. Biarkan dia. Dan rupanya menjadikan perkara ini mudarat kepada kaum Nabi Saleh. Ya menjadi mudarat kerana binatang-binatang masalah binatang-binatang mereka lah tumbuh-tumbuhan mereka dan akhirnya ya akhirnya mereka bermesyuarat. dalam kelompok kaum Nabi Saleh ini ya yang mana kaum kaum ini dia tidak adalah bab kata macam raja ke tetapi ada pemimpin pemimpin mereka di dalam al-Quran Allah menceritakan ya Banyak kita menyaksikan ayat-ayat yang mana pembahagian kaum ini dengan unta tu. Lalu Allah menceritakan bagaimana mereka bermusyawarat untuk menghancurkan unta tersebut, yakni untuk bunuh unta tersebut. Dah mereka rasa rimah, mereka rasa unta ini mengganggu saja. Sedangkan Nabi Saleh melarang mereka mengusik unta itu dengan cara yang tak betul. Tetapi mereka bersepakat yang dikatakan dalam Al-Quran seramai sembilan orang. Ya. Apa yang mereka nak lakukan? Ialah mereka ingin menyembelih unta tersebut. Pertama, ya, mereka ingin menyembelih unta tersebut. Yang kedua, mereka untuk mereka merancang untuk melakukan pembunuhan kepada ke atas Nabi Saleh. itu ah, dia. Ya, jahat perancangan dia. Pertama, dirancang untuk bunuh hunta tu dulu. Lepas tu barulah mereka membunuh Nabi Saleh. Dengan perancangan mereka begitu. Okey. Baik. Lalu Allah ceritakan. Allah ceritakan di dalam surah Al-A'raf. Berkaitan dengan kisah ini. يا. Yeah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فعقروا الناقة وعتوا عن أمر ربهم وقالوا يا صالح ائتنا بما تعدنا إن كنت من المرسلين. Mereka menyembelih unta betina itu dan berlaku angkuh terhadap perintah Tuhannya. Mereka berkata, wahai soleh, buktikan ancaman kamu kepada kami jika benar engkau salah seorang Rasul. Okay? Ini di antara apa yang mereka lakukan setelah mereka membunuh unta tersebut. Okay? di, di kalangan dalam tafsir Ibn Qasir ini, kisah sun Nabi ini mengatakan orang yang melakukan pembunuhan itu yang bernama Qidar. Ya? Dia leader dalam bab ini membunuh unta tersebut. Lalu setelah mereka membunuh unta tersebut, berita itu sampai kepada Nabi Saleh. Dan Nabi Saleh bertemu dengan mereka dan bertanya kenapa kau orang bunuh unta ni? Ya. Sesungguhnya Allah dah berikan peringatan jangan usik dia dengan tak betul. Dengan cara tak betul. Ini kan pula kamu telah membunuhnya. Tunggu tiga hari. Lalu kaum ni kata, ok datangkan buktinya. Ok, datangkan janji. Oh, ayat 77. Datangkan bukti kamu sebanyak tiga hari. Di sini Ibn Kathir mengaitkan dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad ya berkaitan Idzim ba'atha ashqaha in ba'atha laha rajulun 'arimun 'azizun mani'un fi rahtihi mithlu Abi Zam'a ah. Ketika bangkit orang yang paling celaka di antara mereka dibangkitkan bagi mereka seorang yang cerdas pemimpin dan selalu ditaati di kalangan kaumnya seperti Abu Zam'a ah. Dari Ammar ibn Yasir dia berkata Nabi bertanya kepada Ali ala uhadithuka bi ashqan nas qala bala qala rojulani, ahaduhuma uhaymiru Thamud alladhi aqara an-naqa waladhi yadrubuka ya ali 'ala hadha ya'ni qarnuhu hatta tuballa minhu hadhihi ya'ni lihyatuhu ma kamu aku beritahukan orang yang paling celaka lalu sayidina Ali mengatakan ya Lalu dia mengatakan ada dua orang yang salah satunya berwarna agak merah dari kaum Samud yang menyembelih unta yang memukul uh, yang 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 menyembelih unta itu yang pertama dan kedua yang memukulmu wahai Ali kerana iaitu iaitu tanduknya sehingga janggutnya basah yang nak menceritakan bahawa Rasulullah telah awal-awal mengkhabarkan kepada Ali bahawa kamu akan mati dibunuh. Subhanallah ya. Dah tahu dah ya cerita dia di akhir kesudahannya mati dibunuh. Ini di antara satu mukjizat. Dia bukan perkara yang boleh di, dibuat-buat. Yang ini mukjizat melalui wahyu Allah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang keadaan kematian Ali. Begitu juga dalam keadaan kematian Husain. Allah dah ceritakan melalui lisan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahawa Hasan bagaimana kedudukannya, Husin bagaimana kedudukannya. Allah ceritakan kepada Rasulullah dan mereka tahu bahawa Husin ini akan mati dibunuh. Subhanallah. Ya, perjalanan dia. Begitu juga dengan para sahabat yang lain seperti Osman. Rasulullah menceritakan juga dengan mengkiaskan. Lalu Osman faham dengan kedudukan yang begitu. Tuan-tuan dan perempuan, jadi kita menyaksikan dalam bab ini, dua orang yang dianggap sebagai sejahat-jahat manusia, pertama orang yang membunuh unta tersebut, yang disebutkan sebagai kidar tadi, yang kedua orang yang membunuh Sayyidina Ali. Subhanallah. Ini semua dalam peristiwa khawarij. Dalam bab berkaitan dengan Sayyidina Ali khawarij. Sayyidina Osman khawarij juga. Bayangkan Sayyidina Osman, siapa yang bunuhnya? Bukan orang calang-calang. Seorang hafiz Al-Quran. Subhanallah. Nampak tak? Tuan-tuan dan perempuan yang bunuh. Ya, Osman. Seorang hafiz Al-Quran. Kita hafiz Al-Quran ni kan? Ha. Kalau nak kenal. Dia bukan masalah hafiz Al-Quran ke apa ke. Ya, kalau dah salah tu, salah. Man lari, hasylari, man hajlari lah. Oleh kerana itu, bila saya membicarakan setengah pada para jemaah, bila nak menginfak misalan, Oh, sekolah tafiz. Jangan. Bukan semua sekolah tafiz di bawah sunnah. Kena faham elok-elok. Dia macam zaman dahulu. Ada orang yang hafiz, tapi mu'tazilah. Hafiz hadis, hafiz tu asyairah. Mu'tazilah. Maturidiyah. Apa lagi? Khawarij. Semua ada. Oleh kerana itu, ilmu yang akan membezakan. Kita kenal lelak -le elok Maka berhati-hati Apatah lagi kita di akhir zaman Dengan golongannya paling banyak Telah berpecah Yahudi kepada 71 golongan Satu ke dalam syurga 70 lagi dalam neraka Telah berpecah Nasrani kepada 72 golongan satu dalam syurga, 71 dalam neraka. Wa sataftariku hadhil ummah ila salasa wa sab'ina firaq kullaha fin nari illa wahidah. Dan akan berpecah umat aku kepada 73 golongan. Banyak tu. 72 ke neraka. Hanya satu ke syurga. Tuan-tuan dan perempuan, bukan main-main. 72 ini semua mendakwa dirinya Islam. Tu dia. Semua mendakwa dirinya Islam. Oleh kerana tu berhati-hati. Rasulullah kata, Alaikum bisunnatih taraktu fikum syai'ain lan tudilla ba'dahuma aku tinggal kepada kamu dua perkara ya al-Quran dan juga jalanku sunnahku ya dan hendaklah kamu di atas jalanku dan jalan khulafa ar-rasyidin Al al-mahdiin jadi oleh kerana tu ini, ini asas dalam pemahaman agama kita kalau tak mungkin kita akan terjebak bersama 72 golongan ini naudzubillah kerana tu kena ada ilmu juga macam mana ada ilmu juga kena belajar juga. Kalau tidak kita akan terjebak dengan 72 golongan itu waktu tu nauzubillah minzalik lah. Ya di kalangan ahli neraka dahulu. Ya itu yang menakutkan nauzubillah minzalik. Itulah masalah kejahilan. Alhamdulillah jazakumullah khairan kathira yang telah membantu kita dengan seperti adanya macam batu salam ni, batu sunnah, hiasan ta'lim. Ta ya semuanya membawa kepada risalah Quran dan sunnah. Memang kita tahu ya ada masalah-masalah yang akan menekan kita. Namun risalah ini perlu diteruskan. Ya. Buatlah melalui apa juga cara untuk menyebarkan risalah ini. Kerana kita adalah golongan yang menyebarkan risalah Rasulullah dengan betul. Maka jangan takut ya ujian-ujian akan datang maka bersabar. Maka kaum ini yang diceritakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada Ali bahawa orang yang dicelakakan itu ialah orang yang yang menyembelih menyembelih naqah ataupun unta betina itu pada kaum Nabi kaum Nabi Saleh, kaum Samud dan yang kedua orang yang menyembelih kamu wahai Ali. Ya Ali mati dibunuh. Bayangkan tuan-tuan dan puan-puan, tiga sahabat Nabi yang agung ini semua mati dibunuh. Umar mati dibunuh ya Abu Luq Luk ah Osman apa dia siapa dia Abu Muljam yang ketiga Ali ya asalnya mereka berpakat pada malam pembunuhan Ali itu tiga berpakat nak bunuh Ali bunuh Muawiyah seorang lagi siapa Amr bin As ke apa ya tapi yang berjaya mereka bunuh Ali golongan Khawarij ya jadi ini di antara perkara yang menggerunkanlah ya nauzubillah min zalik dan mereka itu adalah orang yang dilaknati baik apabila kaum samud minta maka nabi soleh mengatakan tunggu tiga hari hanya tiga hari saja maka ibnu Kathir menceritakan maka allah mengirimkan hingga pada hari kamis yakni hari pertama disaksikan pemandangan itu Ya, pemandangan waktu itu mereka sedang menunggu kedatangan bala Allah maka kaum samud berubah menjadi kuning kulit dia menjadi kuning ya seperti diancam Nabi Saleh mereka tunggu kulit mereka jadi kuning bukan sebab demam kuning ke apa dah tetapi itu janji yang pertama pada hari yang pertama okey ketika petang hari tiba mereka menyerukan bukankah hari ini ditentukan telah berlalu maka pada hari Jumaat hari yang kedua Daripada kulit mereka wajah mereka menjadi kuning berubah menjadi merah pula. Bila sampai petang hari lalu mereka mengatakan, ya, tidakkah hari ini telah berlalu? Hari ini telah berlalu, maka masuk hari ketiga. Kenapa? Kaedah kita orang Islam, ya, hari bermula daripada tenggelam matahari. Tenggelam matahari waktu maghrib tu, maka itu bermula hari yang baru. Oleh kerana itu dikatakan di waktu petang. Tenggelam matahari. Lalu mereka mengatakan. Dah dua hari. Ini masuk hari ketiga. Lalu bila masuk hari ketiga. Muka mereka menjadi hitam. Berubah jadi hitam pula. Ya. Siapa pergi tadi. Yang kata ke Kat Afrika hitam apa. <laughs> ya. Berubah menjadi hitam. Bukan disebabkan cuaca ke apa. Tetapi janji-janji Allah. Maka sampai ke petang lalu mereka mengatakan bukankah hari ini telah ditentukan telah berlalu lalu hingga pada hari Ahad pagi mereka bersiap siaga seraya duduk sambil menunggu azab seksaan dan kesengsaraan yang akan menimpa mereka mereka tidak tahu bagaimana dia akan berbuat yakni Allah akan berbuat terhadap mereka serta dari mana azab itu akan mendatangi mereka ya kerana, kerana apa? melalui peristiwa-peristiwa lalu bahawa kaum Ad dihancurkan dengan keadaan ribut yang kuat. Ya. Jadi so far kalau nak berlaku pada mereka ribut yang kuat, mereka ada rumah yang kuat. Boleh berlindung dalam gua. Itu yang mereka katakan. Okey. Maka setelah matahari terbit dari timur, iaitu pada hari Ahad pagi, muncullah suara keras dari langit dan gempa yang sangat dahsyat dari bawah mereka sehingga arwah dan nyawa semua orang melayang dalam sekelip mata. Semua gerakan terhenti dan semua suara pun diam dan Allah berfirman dalam surah Hud fa asbahu fi diarihim jathimin sehingga mereka mati bergelimpangan di rumahnya. Ya, ini dia. Kesan daripada daripada azab Allah. Ini ringkas pula. Hanya satu tempikan saja. Macam mana tempikan wallahu alam. Kongkot tidak dibenarkan datang ke setengah-tengah negeri disebabkan kekuatan bising dia tu. Ya yang boleh retak cermin. Ya. Ini kan pula suara wallahu alam. Ya sudah tentu suara malaikat yang paling kuat yang mana akhirnya terpecah telinga. Ya pecah berdarah kalau kuat sangat wallahu alam. Hancur. Mati semua. Kecil, besar, tua, muda. Yang berdosa, tak berdosa. Semuanya mati. Ya. Ini dia. Satu menggerunkan. Satu perkara yang menggerunkan. Tuan-tuan dan perempuan. Bayangkan. Kita bayang. Kalau kita pernah pergi ke tempat gua kan. Macam mana tu? Kita menjerit. Apa berlaku? Pantulan tu kan. Hoi, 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 hoi. kan. Hai, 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 hai. Ha, itu yang jadi cerita Hindustan tu dengan, dengan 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 dengan. Kekuatan suara tu bergegar bergegar bergegar. Subhanallah. Ini di antara satu yang menarik ya, yang perlu kita tahu bahawa kalau Allah nak hancurkan dunia ini dalam sekelip mata, pum macam itu saja pun dah cukup dah. Sekelip mata hanya tempikan yang kuat pecah anak telinga ni dah tak stabil dah. Kalau pecah anak telinga dah memang tak stabil dan diikuti dengan beberapa perkara akhirnya mereka mati semuanya. Apa maksud di sini? Kalau Allah nak hancurkan satu kaum bila-bila masa, maka beristighfarlah. Ya, beristighfarlah dan amar makruf nahi mungkar, dua perkara ini adalah penyelamat kaum tersebut. Ya, Allah tidak akan turun kepada satu kaum jika mereka itu beristighfar. Dan Allah tidak akan turun kepada kaum itu bala, ya, jika mereka Aman ma'ruf nahi mungkar. Jadi oleh kerana itu dia perlu diteruskan dalam bab ini. Hanya yang mampu melakukan perkara-perkara ini hanya orang-orang sunnah sahaja. Kerana dia menyuruh kepada tauhid yang betul. Ya. Kalau kena orang-orang yang tak sunnah, ya, apa berlaku? Lagi teruk. Boleh bulan safar tu tak ada apa-apa, dianggap bulan bala. Habis cerita. Boleh zikir Rasulullah aja paling mudah kalimatani khafifatani ala lisan. Dua kalimah yang begitu mudah disebut ringan pada lidah. Eh tak, zikir Rasulullah berat untuk orang awam. Itulah masalah. Kita berhadapan dengan satu masalah yang besar. Kita tidak pernah nak mengajarkan orang awam menjadi profesional dalam bahagian agama. Supaya terus mengambil kepada dalil. Akhirnya, dia anggap agama ini susah. Ya, na'udzubillah min zalik. Minta lindung kepada Allah minta lindung kepada Allah daripada kejahilan yang begitu. Baik, jadi ini dia. Ya, kaum akhirnya kaum Samud hancur dalam sekelip mata. Nak tahu tak kaum-kaum ini kalau kita nak tahu tamadun-tamadun ini asalnya hebat, ya. Lepas tu orang tak tinggal dah. Itu menunjukkan kawasan itu dah diturun bala. Itu pasal kita menyaksikan ya siapa yang pergi Madain Saleh tempat kaum Samud ini ya masih ada lagi sejarahnya. Rumah-rumah yang dibuat daripada batu-batu tapi tak ada orang duduk. Itu tanda bala pernah turun. Pada laut mati bala pernah turun. Firaun ya kaum Firaun yang dikatakan di piramid di kiri kanan piramid tu penuh dengan rumah-rumah satu ketika dahulu tapi tak ada dah. Ya tak nampak lepas dikorek-korek baru jumpa. Bakti kaum ini pernah dihancurkan. Satu tamadun yang hebat tapi dihancurkan. Oleh kerana itu kadang-kadang kita tengok National Geographic kita menyaksikan dia menceritakan tentang satu tamadun, satu tamadun tu agak menarik sebenarnya. Bakti ada nabi diutuskan, mereka ingkar, Allah hancurkan. Karena itu tabiat umat terdahulu, ingkar hancur. Berbeza dengan umat Muhammad, ingkar belum lagi. Allah bagi peluang lagi. Allah suruh kita berfikir, beristighfar, bertaubat, apa semua tu. Ingkar lagi, lagi dibagikan lagi peluang sehingga kemuncak, kemuncaknya wallahu alam. Baik. Kemudian dalam bab ini di, dikaitkan dengan satu cerita yang disebutkan berita tentang Abu Righal. Siapakah Abu Righal ini? Okey, baik kita tengok. Dari Jabir radhiyallahu anhu menuturkan bahawa ketika tengah berjalan di Al-Hijr, Rasulullah bersabda dengan maksudnya, jangan kalian meminta tanda-tanda kenabian dan kebenaran. Kerana hal itu sudah pernah diminta kaum Nabi Saleh. Ya? Dan unta betina itu muncul dan kembali ke celah batu ini. Kemudian mereka melanggar perintah Rab mereka dan menyembelih unta betina tersebut. Yang ini mereka Rasulullah ingatkan kepada para sahabat jangan minta benda-benda pelik daripada para nabi. Ya macam Al-Ma'idah, apa lagi yang diminta. Oleh kerana itu para sahabat bila berdepan dengan Rasulullah, mereka takut nak meminta sesuatu. Ya, mereka hanya berdiam. Ya, adab mereka dengan Rasulullah. Kemudian mereka melanggar perintah Rab mereka dan menyembelih unta betina tersebut. Unta betina itu meminum air mereka satu hari dan mereka me dan mereka meminum susunya satu hari pula. Kemudian mereka menyembelihnya sehingga mereka ditimpa suara keras yang dengannya Allah membinasakan semua orang yang berada di bawah langit ini kecuali satu orang sahaja yang sedang berada di tanah haram ya jadi dalam kisah ni dalam kejadian dihancurkan satu kelompok kaum nabi nabi soleh ini kaum samud semua mati ada seorang je yang tak mati disebabkan apa disebabkan dia berada di tanah haram pada ketika itu ya, subhanallah dia berada di tanah haram yang dengannya Allah membinasakan semua orang di bawah langit ini kecuali satu orang sahaja yang berada di tanah haram. Para sahabat bertanya, siapakah orang tersebut ya Rasulullah? Baginda menjawab, dia adalah Abu Righal. Tetapi setelah dia keluar dari tanah haram itu, maka dia pun ditimpa oleh apa yang ditimpa kaumnya. Okey, hadis ini diruayatkan oleh Abdul Razzaq yang dikatakan hadis sahih. Okey. Jadi Rasulullah menceritakan tentang seorang lelaki yang terselamat tetapi dia termasuk orang yang jahat. Oleh kerana itu tuan-tuan dan perempuan kadang-kadang dalam peristiwa kita ni orang jahat kan. Uh, misalnya lah, kalau kita orang tak baik. Tiba-tiba dalam kejadian itu kita terselamat. Seharusnya kita bersyukur. Kembali kepada Allah secepat mungkin. Ya, Kembali kepada Allah secepat mungkin. Kerana apa? Kerana Allah masih lagi membiarkan kita hidup supaya dan kita bertaubat balik beristighfar. Kita kena bersyukur. Sebab kadang-kadang kita menyaksikan kita dulu di alam yang jahil, yang penuh dengan kejahatan yang kita buat, benda-benda haram kita buat. Tetapi Allah bagi petunjuk bila kita saksikan sahabat-sahabat kita dah mula meninggalkan kita, meninggalkan dunia ini. Kita masih hidup itu tandanya Allah masih sayangkan kita Allah bagikan ruang lagi sebaik-baik manusia dipanjangkan umur banyak amalan solehnya bakti begitu kedudukannya jangan biarkan jangan biarkan kita terlibat terus dengan dosa-dosa yang menyebabkan naudzubillah boleh kita bertaubat kita tak nak bertaubat kita nak tunggu nak tunggu sampai bila masalahnya kematian kita tidak tahu saya teringat seorang hamba Allah ni Waktu tu ialah dia dalam lingkungan umur dalam 23 24 perempuan ya kita kata bila nak pakai tudung hmm nantilah ya 30 tahun nanti kan kalau sampai 30 tahun kalau sampai kalau tak sampai naudzubillah ya naudzubillah oleh kerana tu kita tidak boleh agak kita boleh plan oh umur aku begini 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 ya tapi hakikatnya ajal kita di sisi Allah. Saya sendiri tak tahu. Tapi yang paling menggerunkan apabila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan kebanyakan umur umat aku antara 60 ke 70. 60 ke 70. Berapa umur kita sekarang? Ha? Bud. Berapa? Orang panggil bud, tak sedahlah Bunyamin. Ah, kan nama tu cantik. Tiga orang muda lagi. Okey bayangkan kita ni dah umur misalan 50 ya 50 Masihi Hijrah sedangkan Rasulullah berbicara umur Hijrah ya dewasa bila dah masuk 60 berapa umur kita setiap 20 tahun Masihi kita berada kita tambah 1 Hijrah 1 eh, tahun Hijrah jadi kalau umur 20 Masihi umur 21 Hijrah Tiga puluh. Tiga puluh berapa? Dua puluh satu setengah. Eh, tiga puluh satu setengah. Ya. Tetapi masuk empat puluh, empat puluh dua tahun. Masuk enam puluh, enam puluh tiga tahun hijrah. Berarti kita pencin Rasulullah wafat. Waktu umur Rasulullah wafat. Okey. Okey. Jadi itulah umur umat Muhammad yang kebanyakannya tanpa dinafikan. Alhamdulillah kita menyaksikan ya dalam bab-bab ini Sahrun kita mengambil iktibar ya. Jemaah-jemaah kita pun dah ramai meninggalkan kita terutamanya dalam isu Covid. Ya subhanallah di antaranya ya share apa ni? Ah Pak, Pak Cik Basri eh. Ah Pak Cik Basri siapa lagi? Ya. Adalah beberapa orang. Ya. Subhanallah menyedihkan kita sebenarnya ya mereka tinggal saya bila kira-kira kira ui ramai kali ini ramai termasuk saudara mara saya ya memang terpukul sikit ya jiwa kita ni terasa sikit di antaranya yang muda-muda meninggalkan kita ya jadi oleh kerana itu tuan-tuan dan puan jangan biarkan kita terus dalam keadaan berdosa silap memang akan berlaku silap beristighfar cepat ya beristighfar cepat okey baik Kemudian dalam kisah ini juga diceritakan dari Ismail ibn Umayyah bahawa Nabi pernah berjalan melewati kubur Abu Righal. Lalu baginda bersabda, ya, apakah kalian tahu siapakah orang di dalam kuburan ini? Lalu mereka menjawab, Allah dan Rasulnya lebih tahu. Baginda bersabda, inilah kuburan Abu Righal. Salah seorang dari kaum Samud. Waktu itu dia berada di daerah perlindungan Allah hingga ia terlindung dari azabnya ketika keluar dari perlindungan Allah dia pun ditimpa azab yang menimpa kaumnya lalu dia dikuburkan di sini dikuburkan bersama satu batang emas kemudian ada satu kaum yang singgah ke kuburan itu lalu orang berbondong-bondong ke kuburan itu dengan membawa pedang masing-masing dan mencari emas tersebut lalu mereka mengeluarkan emas tersebut darinya masya-Allah ya dia mati orang tanam dengan emas yang dibawa Lalu Rasulullah bagi tahu, ya, bila bagi tahu ada emas, orang korek-korek-korek memang cari emas, ya. Ini dia kesudahan, ya, kaum kaum Samud. Jadi, tuan-tuan dan puan ya, apa berlaku apabila hancurnya kaum Samud? Sudah tentu para nabi diselamatkan lalu Allah berfirman dalam surah Al-A'raf ayat yang ke-79 فَتَوَلَّى عنهم وقال يا قوم لقد ابلغتكم رسالة لقد ابلغتكم رسالة ربي ونصحت لكم ولكن لا تحبون الناصحين kemudian saleh pergi meninggalkan mereka sambil berkata wahai kaumku Sesungguhnya aku telah menyampaikan amanah Tuhanku kepadamu dan aku telah menasihati kamu tetapi kamu tidak menyukai orang yang memberi nasihat. Okey, ini di antara perkara yang menggerunkan yang mana kaum yang begitu hebat akhirnya mereka itu dihancurkan. Okey, ini di antara perkara yang menarik berkaitan dengan kawasan-kawasan Al-Hijir ini ataupun kawasan-kawasan yang ditimpa bala. Apakah kaedah bila kita berada di kawasan-kawasan yang begini? Ya. Dari Ibn Umar, dia berkata ketika Rasulullah bersama para sahabat di Tabuk, beliau dan para sahabat menghampiri lembah Al-Hijir yang merupakan tempat tinggal kaum Samud. Kemudian mereka mengambil air dari sumur-sumur darinya. Kaum Samud dulu minum. Mereka menimba dan mempersiapkan tempat air minum. Lalu baginda menyuruh mereka mengisikan semua tempat minum itu dan selanjutnya mereka memberi makan unta mereka. Setelah itu beliau berangkat bersama mereka sehingga sampai di buah sumur di mana unta bertina milik Nabi Soleh dulu minum dan subur tersebut. Lalu beliau melarang mereka masuk ke tempat orang yang dulu pernah di azab. Ya, okay. Kita lihat apa yang Rasulullah kata. Ini akhsha an yusibakum mislama asabahum fala tadkhulu alaihim sesungguhnya aku takut kalian akan ditimpa azab seperti apa yang ditimpa oleh mereka maka jangan kalian masuki ke tempat tersebut okey dari Abdullah ibn Umar menuturkan lagi hadis tadi riwayatkan oleh Ahmad dan juga Muslim ya dari Abdullah ibn Umar ia menuturkan bahawa Rasulullah bersabda sedangkan beliau berada di Al-Hijr Janganlah kalian masuk ke tempat orang-orang yang diazab tersebut Melainkan dalam keadaan menangis Jika kalian tidak menangis Maka janganlah kalian memasukinya Dikhawatiri kalian akan ditimpa apa yang telah ditimpa oleh mereka okay? Jadi kalaulah kita nak pergi ke tempat-tempat yang begini ya, Hanya pergi untuk tengak dan insaf sahaja Ya, jangan nak tengok berlebih-lebih pula kan. Siap tangkap gambar berlebih-lebih pula. Iyalah. Maksudnya kita uh, berlebih tak boleh. Ya. Kenapa? Kalau boleh sekadar tengok apa yang perlu sebagai peringatan diri kita dan keluar cepat. Keluar cepat. Ya. Sebagai peringatan saja. Okey. Jadi ini di antara perkara yang amat pentinglah supaya kita tahu ada adab. Saya teringat yang saya cerita tu lah yang pergi mandi laut <laughs> nak mandi laut apa? Laut mati tu kan yang itik-itik daripada Amerika, Lebanon apa semua tu banyak sangat itik betina tu. Ya. Maka yang saya hairan tu, ialah hotel-hotel dah mula banyak waktu tu. Mereka boleh berhibur, bergelak, ketawa, bergendang-gendang-gendang apa semua tu di tempat Allah turunkan bala. Maka seharusnya tidak jadi begitu. Yang kedua, apa mereka ambil daripada lumpur-lumpur laut mati ini dijadikan sebagai lotion, ubat, ianya tidak boleh digunakan. Kita kena faham yang lelok. Jadi kalau ada produk tu keluar ya dari laut mati, jangan pakai. Jangan beli. Ya. Jangan beli. Kenapa? Kaedahnya ia diambil daripada kawasan orang yang ditimpa azab. Ya, ini di antara dalam riwayat yang lain para sahabat waktu tu tengah masak ada yang ambil air lalu Rasulullah kata tuangkan, buangkan air tersebut. Kenapa tengah uli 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 apa tepung buangkan? Karena ini adalah tempat orang yang kena azab maka kita keluar cepat. Ya, jadi itu di antara ya perkara-perkara yang dikaitkan. Jika dalam hadis yang lain, jika kalian tidak menangis, maka buatlah diri kalian menangis kerana takut akan ditimpa azab seperti mana yang telah ditimpa oleh mereka. Dari Muhammad ibn Qays al-Anmari dari ayahnya dia bercerita, ketika terjadi perang Tabuk, orang-orang segera menuju ke penduduk Al-Hijr dan masuk ke tempat mereka. Kemudian hal itu terdengar oleh, terdengar oleh Rasulullah. Maka baginda berseru kepada orang orang semua, Salatul Jami'ah akan segera didirikan. Lebih lanjut, Amir Ibn Sa'ad menceritakan, Maka aku mendatangi Nabi ketika itu, beliau tengah menggangi untanya seraya berkata, Mengapa kalian memasuki tempat kaum yang dimurkai oleh Allah? Salah seorang berseru kepada baginda Kami merasa takjub terhadap mereka Yang ini pembinaan yang mereka lakukan Beliau bersabda Maukah kalian Aku beritahu sesuatu yang lebih menakjubkan dari hal tersebut Iaitu seseorang dari kalian Yang memberitahukan tentang apa terjadi sebelum kalian sebab itu istiqamah dan luruslah diri kalian Kerana Allah sama sekali tidak peduli dengan azab yang menimpa kalian Dan akan datang satu kaum yang tidak dapat membela diri mereka Walaupun sedikit pun ya, Jadi hadis ini yang diruayatkan oleh Ahmad dan At-Tabrani Menceritakan larangan Rasulullah SAW Berada pada kaum yang telah dihancurkan Baik, dalam ayat yang berikutnya apabila kita dah memahami tentang kaum Samud ini maka Allah mengatakan wa firaun dzil autad apa dia yang dan kaum Firaun yang mempunyai pasak-pasak yang banyak okey yang disebutkan ulama dalam bab ini penafsiran ya pasak-pasak itu ada yang mengatakan tentera-tentera yang hebat ya kaum Fir'aun. Di mana dalam bab ini kita menyaksikan Fir'aun memang selalu kita dengar. ya. Sedangkan Fir'aun ini ramai sebenarnya. Fir'aun adalah gelaran raja pagi negeri Mesir. ya. Hanya khas untuk negeri Mesir. Jangan bawa balik Malaysia. Oh nak panggil kat Malaysia Sultan. Kat sana Fir'aun. <laughs> Jangan pandai pula kita nak takwil pula. Tak apa panggil. Ah, tak boleh. Ya. Baik. Fir'aun adalah satu gelaran. Dan panjang ceritanya bagaimana Fir'aun itu. Ah, gelaran Fir'aun itu berlaku. Dan jenasi demi jenasi. Kenapa kita kalau menyaksikan Fir'aun yang masyur adalah di zaman Nabi Musa. Ya. Apa nama dia? Ramses ke bukannya? Ramses 2. Okey. Okey. Yang mana Firaun yang berlaku ini bukan berada di Kairo sana. Yang sekarang ni apa ni maksudnya yang ada piramid, ada tiga piramid yang besar tu, ya bukan di situ. Dia berada di selatan sana. Ya, saya tak sempat pergi. Oh, tak sempat pula. Ya. Sempat pergi Fayum je. Fayum yang dikatakan tempat Nabi Nabi Yusuf. Ya, pertanian Nabi Yusuf dan juga uh, Korun. Tasik Korun. Ya, Ha, kat bawah tu tak dan. Tak tahulah kenapa tak dan waktu tu. Ya. Alakulihal. Nak menceritakan bahawa pada zaman Nabi Musa, Nabi Yusuf, kalau kita baca dalam surah Yusuf, kita akan menyaksikan Ayyuhal Malik. Dia tak sebut Fir'aun pada zaman tu. Ya, Bahkan dia agak dikatakan orang raja yang baik walaupun peringkat awal raja itu termasuk dalam golongan-golongan menyembah matahari apa semua. Tetapi Nah, ke, kemunculan Nabi Yusuf dan kemahiran kehebatannya itu yang menyebabkan ya raja itu tertarik kepada Nabi Yusuf dan wallahu alam kedudukan akhir kisahnya wallahu alam. Ya. Namun diceritakan ini dalam bab Firaun ini yang berbagai-bagai. Kalau kita menyaksikan dalam satu buku yang bertajuk Firaun yang ditulis dalam bahasa Malaysia tu, ya, Uh, saya menyaksikan ada beberapa masalah. Kerana dia banyak fokus kepada kitab-kitab Bible. Ya, ataupun kitab-kitab yang dia ambil, rujukan dia banyak kepada kitab-kitab, itulah, gulungan Nasrani, kitab-kitab, selain daripada Al-Quran dan Hadis. Kenapa? Saya pun tak tahu. Sedangkan penulis itu orang yang Muslim. Seharusnya banyak fokus kepada Quran dan Sunnah. Ya, tetapi dia banyak Kalau sekadar rujukan dan dia buat banding kepada al-Quran, tak apa yang menunjukkan Quran tu betul, tapi masalahnya tak ada. Wallahu alam, saya tak tahu kenapa. Ala kullihal. Dalam buku tu menceritakan bahawa Firaun ini ya, yang mana mereka ini tidak mempunyai keturunan yang banyak. Keturunan yang banyak kalau beranak pun hanya ada satu Fir'aun yang mana dia mempunyai anak yang banyak. Yang lain semua Fir'aun sama ada anak satu, anak dua, tak ada anak. Allah jadikan begitu. Tetapi tabiat mereka ini bila dah mengaku dirinya sebagai Fir'aun, yakni sebagai raja, sebagai sultan pada kerajaan mereka, mereka menisbahkan diri mereka adalah anak Tuhan. Itu yang jadi masalahnya mereka menisbahkan diri mereka ke kepada Tuhan. Mereka ini adalah orang yang dia mempunyai apa orang kata darajat-darajat manusia dan mereka di antara darajat yang agung dan mereka bila mengaku dirinya Tuhan, kita menyaksikan seperti mana Firaun Nabi Musa yang mengaku ana Tuan-tuan al Tontonlah -tuan perempuan kalimah yang digunakan bukan sebarangan ya. Ana rabbukumul al a'la. Kalau kita dengar tu, tegak bulu rumah kita. Kamu Fir'aun mengatakan, kamu Tuhan yang maha hebat, maha agung, maha segala-galanya. Kehebatan. Rab, kalimah Rab digunakan. Sedangkan kamu nak buat anak pun tak boleh. Jumpa Nabi Musa dalam sungai. Tiba-tiba kamu mengatakan, kamu Tuhan yang maha pencipta, maha segala-galanya. Itu dia Fir'aun. Allah bagikan kelebihan dia tak pernah sakit. Allah berikan dia kerajaan yang begitu hebat. Ya, dikatakan ada tiga, tiga ataupun dua, maksudnya tiga, yang mana mengak, uh, yang uh, pemerintah ataupun kerajaan yang begitu hebat, tetapi mereka ini di kalangan orang yang kafir. Yang pertama Fir'aun, yang kedua Namrus kalau tak salah, yang ketiga ada satu nama ada satu nama satu kerajaan yang hebat. Subhanallah tuan-tuan dan puan-puan tinggal tinggal nama aja. Kerajaan tu dah tak ada. Hebat. Ya. Allah Maha hebat. Allah hancurkan dalam sekelip mata. Dan dua. Pemimpin yang hebat yang beriman. Pertama Sulaiman, Nabi Sulaiman. Yang kedua Zulqarnain. Ya, ini dia dua pemimpin yang hebat. Dalam sejarah ummah Okey. Jadi Firaun di antara pemimpin yang hebat. Namrus di antara pemimpin yang hebat. Tetapi Namrus dikalahkan ya dengan seekor nyamuk. Ya. Dan Firaun dikalahkan dalam sungai ataupun dalam laut Merah. Habis ya hanya begitu saja kematian mereka. La ilaha illallah. Alangkah indahnya kalau sebelum Firaun itu ya ditenggelamkan dia mengucap aku beriman dengan Tuhan. Musa dan Harun. Confirm masuk syurga. Ya. Tetapi bila kita menyaksikan ayat dia beriman di saat apa? Saat mana? Ya. Saat tenggelam timbul tenggelam timbul dah nazak. Itu dinamakan saat nazak. Taubat tidak akan diterima pada dua tempat. Pertama, apabila roh dah sampai ke kerongkong. Tak terima taubat. Yang kedua, bila terbitnya matahari sebelah barat. Gerunkan. Okay. Dan menceritakan dalam bab ini kalau kita tengok ya bagaimana dalam kisah Fir'aun kalau ikutkan dah sampai dia ni dah dah mengucap kalimah yang begitu hebat. Hmm. <tuh> Dalam surah surah Yunus. Yunus ya eh. Anda tak ingat dah. Sebentar. Okey. Sebentar. <coughs> Dalam surah Yunus. Okey. Surah Yunus surah yang ke-10 juzuk yang ke-11 ayat yang ke-90 A'udzu billahi minasy syaithanir rajim Waja'a wan bani Isra'ila al-bahra fa'taba'ahum fir'aun wa junuduhu baghyan wa adwa حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين Dan kami memungkinkan Bani Israel melintasi laut. Lalu mereka diikuti oleh Fir'aun dan bala tenteranya kerana hendak menginayanya dan menindas mereka. Hingga bila Fir'aun itu telah hampir tenggelam berkatalah dia, Aku percaya bahawa tidak ada Tuhan melainkan Tuhan yang dipercayai oleh Bani Israel. Dan aku termasuk orang-orang yang berserah diri. Subhanallah. Tuan-tuan dan perempuan, Fir'aun kalau ikutkan, beriman. Tahu tak? Inilah waktu yang menggerunkan. Inilah waktu yang menakutkan. Inilah waktu yang mencemaskan. Kalau tidak kita sebelum sampai waktu tu kita mengucapkan kalimah bersih ini, kalimah tauhid ini, confirm Fir'aun boleh masuk syurga. Diampunkan dosanya. Tetapi bila dia mengatakan di waktu roh dah sampai ke kerongkong, dah confirm mati. Dah confirm. Baru disaksikan banyak perkara. Oleh kerana tu kalau kita tengok ayat yang ke sepuluh. Dalam surah Al-Munafiqun lafaz yang berbeza sedikit tetapi waktu yang sama disebutkan oleh orang-orang yang berdosa ini. Okey, cuba tengok dalam surah Al-Munafiqun. <coughs> surah Al-Munafiqun surah yang ke-63, juzuk 28. Ayat yang ke-10. Ini adalah di waktu yang dikatakan waktu nazak. Nauzubillah. Minta lindung kepada Allah. Oleh kerana itu, kita berdoa, Allah makhtim lana bihusnil khatimah. Wala takhtim alaina bisu'il khatimah. Ya Allah matikan kita dalam keadaan husnul khatimah. Jangan mati dalam su'ul khatimah. Inilah dia. Inilah waktu yang mana, kalau seorang tu suka bertemu Allah, Allah suka bertemu dia. Inilah waktu dia. Apa dia? وام وانفقوا مما رزقناكم من قبل ان ياتي احدكم الموت فيقول رب لولا اخرتني الى اجل قريب فاصدق واكن من الصالحين dan impakkanlah sebahagian dari apa yang telah kami berikan kepadamu sebelum datang kematian kepada salah seorang di antara kamu lalu ia berkata ya tuhanku mengapa engkau tidak menangguhkan kematianku sampai waktu yang dekat yang menyebabkan aku dapat bersedekah dan aku termasuk orang-orang yang soleh itulah waktu dia itulah waktu Firaun mengucap dua mengucap syahadah dan inilah waktu orang-orang yang tidak beramal baik sebelum hari kematiannya. Jadi kita minta lindung kepada Allah daripada kejahatan diri kita dan kita minta lindung kepada Allah daripada suul khatimah dan kita minta Allah berikan petunjuk kepada kita sehingga hari kematian kita sehingga kita gembira untuk bertemu dengan Allah. Amin ya rabbal alamin. Wallahu alam bisawab. Aku qawli hadha wa astaghfirullahu li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. سبحانك اللهم بحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك